Okey. Tengok. Dah bersih kan? Nanti tunggulah. Kotor balik. Tolonglah. Tolonglah. Okey. Bila nak bersih negara ni macam ni kan. Grafik ni betul-betul misalkan aku. Orang tak malu ke negara korang ni kotor ni? Haa ni, korang-korang makan sedap. Sedapnya. Plastik. Buat bekas tak nak? Buat bekas tak nak? Tu nak buat plastik merah tu. Siapa yang punya? Kan? Memang cikgu. Ini baik kutip cikgu. Ni kutip je. Habis? Tak nak suruh siapa kutip? Tak nampak dia cikgu daripada USA tadi. Tolong kutip sampah kat Malaysia. Gila tak malu korang. Orang luar yang kutip sampah kat Malaysia ni. Korang buat apa? Satu hal bapa tidur. Tengok TV. Makan, minum, berak. My God. Ni tiarak ni. Itu dah masalah. Orang asing apa? Orang dulu kata apa? Orang daripada tak asing lah kan. Yang buang-buang sampah ni. Kita pun tak jaga negara kita sendiri. Kita pun buang sampah macam kata. Masuk longkang, masuk dalam sungai. Lepas tu kau nak bising lah. Negara bersih lah, nak negara maju lah. Negara maju apa? Sampah macam ni. Negara maju ke? Negara maju tu buat bangunan besar-besar.